Okay, so kita mula uh, subtopik 4.3. So, ini just introduction. Kita guna lecture notes. So, orbital overlap and hybridization. So, before ni kita dah belajar jenis-jenis uh, orbital. Kemudian, uh, kita, uh, apa, dari orbital diagram, kita tahu jenis-jenis orbital. So, ada berapa yang orbital yang kamu tahu? lima ah, orbital nama orbital oh nama orbital spd ah, ah. ah orbital apa nama orbital tu s ah s orbital s orbital bentuknya uh, spherical ya yeah, spherical so kita ada s orbital spherical lagi s orbital spherical p p orbital p Ya, yeah, P dan bel. So, P ada apa? P apa? Ha? Huh? P ada P. P, X, ha? Y, Z. Ya, yeah, P, X, P, Y, P, Z. Betul. So, ada S orbital, spherical. S ada satu je kan? Okay, so yeah. P ada tiga. Yeah. P, X, P, X, P, Y, P, Z. So, semua shape untuk P orbital, dumbbell. Dumbbell. Okay, lagi? Orbital? D. Uh, D. D. Yeah. D. Orbital. D orbital. So D orbital ada berapa? Lima. Lima. Uh, apa? Apa lima, lima tu? Ada DXY uh, ha? X Y. D X minus Y K. D, D X. D apa lagi? Y Z. D X square, Y square, D Z square. Okay, so ada lima. So in general dia bentuk cover leaf. Eh. Okay, kecuali satu tu yang Z square tu yang bentuk donat tu. Okay, so meaning kita ada satu S. Okay, kalau dalam orbital diagram pun kita buat S satu je macam ni. Kalau one S. Two S pun ada satu. Yang satu line ni meaning satu S orbital. Kalau P kita tulis S to P ada tiga line. Yang tiga line ni represent PX, PY, PZ. Kalau D, 3D. Ada berapa line? Lima. Ya, yeah, lima. So lima line ni represent yang lima ni. D, X, Y, D, X, Z, D, Y, Z semua ni lah. So lima. So setiap orbital ni ada satu S orbital, tiga P orbital lima d orbital dia akan overlap each other. So sebab tu namanya orbital overlap. So orbital yang S akan overlap dengan satu P, uh, boleh juga dengan dua P, boleh juga dengan tiga P. So maksimum overlap dengan P 3. Okay, kalau dah habis uh, overlap dengan P dia nak pergi overlap dengan D boleh. So satu S overlap dengan tiga P kemudian overlap lagi dengan satu D. Okey so semua ni kita panggil dia ialah orbital overlap overlapping antara setiap orbital s p and d so dalam apa lagi ni ada apa tu overlapping ni oh overlapping ni nanti kita lukis tapi in general tu saya nak explain dulu apa maksud orbital overlap tu macam mana kita tahu dia boleh overlap sebab uh, dia ada daripada uh, s orbital overlap dengan p overlap dengan d orbital Okey so maksimum untuk p overlappingnya ialah 3 sebab dia ada 3 je type of p orbital ni px py pz Ini in general dulu Okey eh baru tajuk kan okey next Okey learning outcome draw and describe formation of bonding okey so a uh, From overlapping orbital Semasa overlap tu Okay actually yang ini semua Ialah uh, covalent bond So kita tahu covalent bond Bond dia uh, melibatkan apa Sharing of electron So bila sharing of electron Satu atom dia bagi satu Satu lagi dia akan bagi satu Untuk share So semasa overlapping tu Dia akan form bonding So bonding single bond tu Ada berapa electron Dua Ya yeah, dua Okey, contoh F2 So, F ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini pun 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yang ini yang dia share elektron kan? So, tempat share ni dia akan jadi single bond. So, di sinilah yang dia akan overlap. Yang lain ni adalah lone pair. So, tempat yang ni dia overlap. Okay, meaning semasa dia overlapping tu akan ada dua elektron. Okay, so draw and describe the formation of sigma and pi bond from overlapping of orbital. Overlapping ni meaning masa ada bonding. So semasa ada single bond, double bond ataupun triple bond. Okay, actually last time kita dah describe sigma bond form uh, semasa apa? Kalau single bond ada sigma, kalau ada double bond ni sigma, double ada satu sigma, satu pi. Kalau triple bond? Ada sigma sama pi. Ada berapa pi? Ada berapa sigma? Dua pi, pi satu dua sigma. Pi. Ha, so sigma pi pi. Okey, kesimpulannya dalam setiap bonding ni hanya ada satu sigma. Tak kisahlah dia single, double ataupun triple, dia ada satu je sigma. Okey, so nanti kita go through detail. Okey, sebelum kita uh, explain detail uh, how sigma and pi bond form, kita tengok dulu untuk valence bond theory. So valence bond theory ada four postulate. So yang ni dia explain tentang overlapping. So bila orbital overlap, so valence atomic orbital overlap. Okay, sebab kita hanya gunakan valence electron untuk form bonding. So atomic orbital yang valence tu akan overlap dan form bonding. So a bond is formed when atomic valence orbital overlap to each other. So first postulate. Second postulate. Okay, so semasa overlapping, okay, macam tadi contoh F dengan F, Okay, semasa overlapping akan ada a pair of electron. Okey, so ini yang dia share uh, electron. So tempat overlapping ni dia akan form bonding. Uh, refer to first postulate. Untuk second postulate, overlapping this orbital contain a pair of electron. Okey, satu pasang electron. And postulate number three, electron density concentrate between bonded. Item. So tempat yang overlapping ni okay, mempunyai uh, kawas-kawasan yang banyak elektron, okay? Sebab dia overlap di situ. Postulate number three and postulate number four: strength of bonding depends on the degree of overlapping. How many uh, berapa banyak dia overlap? So kita ada tadi uh, sigma and pi bond. So sigma and pi bond form Daripada different overlapping of atomic orbital, so actually antara sigma dengan pi sigma yang uh, stronger, okay, compare dengan pi, because of uh, degree of overlapping, lebih banyak dia overlap, lebih kuat uh, bonding tu. So ada four postulate. Okay, next, uh, covalent bond. Okay, bonding form when orbital overlap. So, when overlap, we have two electrons. So, two electrons share. So, two type of bonding, sigma and pi bond. Okay, for example, so, sini dia guna hydrogen. So, hydrogen, structure, one dot, ini pun one dot. So, hydrogen... s sebab dia ialah 1s kan 1s1 so s orbital so ini pun was uh, untuk hidrogen 1s orbital so tempat dia overlapping ni akan ada one pair of electron yang different spin so tempat yang ini overlapping ni pun kita panggil dia sebagai bonding Okay, ini yang dari uh, valence bond theory tadi tempat overlap ni ada uh, high concentration of electron kemudian dia ada a pair of electron uh, kemudian dia akan form bonding Okey, tahu kenapa dia bentuk bulat ni? S-orbital. Ya, betul. Sebab dia S-orbital. Okay, sebab kalau dia P, dia tak akan overlap macam ni. Contoh tadi fluorine. Fluorine berapa dia punya uh, proton ya? Fluorine. 9. Fluorine. 1s2, 2s2, 2p5. Okay, so kalau 2p5, dia ialah orbital. P. P. So kalau orbital P dia bukan spherical lagi dia ialah dumbbell kan. So kalau kita nak lukis overlapping antara dua F kalau hydrogen dua spherical overlap. So tempat overlap tu akan share a pair of electron. So untuk fluorine pun sama dia perlu satu lagi elektron untuk form octet. Jadi dia akan share dengan satu lagi F. So satu lagi F pun bentuknya spherical. So dua ni overlap dia akan form. Okay, macam ni. So sini ada one pair of electron. So ini F1, ini F2. So ini F yang kedua, ini F yang the first one. So tempat overlapping ni akan form sigma bond. So ini pun sama. Madam yang hydrogen punya pun sigma juga, sigma yes. bond. Mm -mm. So ini uh, formation of a uh, single bond kan? Oh asal single bond sigma lah. Ah, h h betul. F F ya yeah. single memang sigma. Okay. Kita proceed. Okay, so ini yang tadi contoh hidrogen, so, tadi kita ada hidrogen, hidrogen 1 one, 1s1. One -one. Yang ini pun hidrogen 1s1, hidrogen 2. So asalnya dua-dua uh, spherical yang berbeza. Okey, bila dia overlap untuk share supaya dia jadi duplet. Okey, kawasan ni dia dah bertukar. Okey, at last dia jadi bentuknya satu spherical yang macam ni. So yang di sini ialah uh, high concentration of electron. Okey, so change in electron density as two hydrogen atom approach each other. So asalnya tadi hanya ada satu elektron, Okey, at the end dia ada dua elektron. Okay, so ini tadi uh, single bond ada satu sigma, double satu sigma, satu pi, double, uh, triple satu sigma, dua pi. So last time kita ada kita dah ada mention tentang ni. So yang penting kamu tahu setiap bonding tu mesti ada satu sigma dan sigma bond tu yang lebih kuat compare dengan pi bond. Okay, how sigma bond form? Okay, semua pun by overlapping of two orbital, tapi macam mana cara dia overlapping? Okay, so this sigma bond of uh, form when orbital overlapping n to n, n to n ni macam hujung dengan hujung. Kalau uh, contohnya macam ni, ke, uh, kepala manusia ni overlap dengan kepala macam tu, hujung dengan hujung. Ni hujung dengan yang hujung. So tempat overlapping ni. So this one yang akan form eh tak boleh lukis macam tu. Yang ini akan form a uh, sigma. Okay, overlapping n to n yang paling kuat. Okay, form sigma bond. Okay, sigma bond is stronger because overlapping is greater. Okay. So ada three type of uh, formation of sigma bond. Okay, ini macam kita mention tadi tu dalam hydrogen H dengan H. H spherical, H pun spherical. So dua-dua pun spherical. Jadi overlapping 2s orbital. Contoh in hydrogen. So dia akan form sigma bond. Okay, selain daripada between 2s orbital, boleh apa lagi? Between Contoh dalam uh, fluorin. 2p orbital. Betul. 2p orbital. Eh, oh ini sp. 2p orbital. So 2p orbital contoh tadi ialah F2. Kan ada dumbbell, satu, satu lagi dumbbell. Okay, so tempat overlapping tu ada sigma bond. Okay, lagi satu contoh between S and P orbital. Yang ni contoh HF. Okay, hydrogen, spherical, overlap dengan fluorine, fluorine, dumbbell. So, dua ni dia akan overlap untuk, okay, kalau dalam relay structure dia macam ni. So, S overlap dengan P. Tempat overlapping ni yang akan form sigma. So, ada tiga jenis formation of sigma bond. SS, SP, PP. Okay, so ini dia just uh, tunjukkan untuk overlapping tu. So, ini between S and S orbital, H2. Okay, this one HF between hydrogen dengan fluorine. Uh, lukisan tu nanti kita lukis, yang gambar overlapping ni. So, yang ni biarlah dulu. Okay, make explanation kenapa dia perlu overlap. Ini lah sebabnya untuk uh, fluorine form octet dan supaya hydrogen jadi duplet. Okay, so ini uh, F2 Okay, ini pun sama Reason kenapa dia perlu overlap Sebab ini ada 7 So ada satu unpaired. ini pun 7 satu unpaired. so bila dia overlap Dia akan jadi octet Okay, so tadi sigma bond Ada apa-apa mahu tanya? Sigma bond semua Only end to end kan? Overlapping yeah. of Mm. Orbitals. Yeah, overlapping of orbital end to end. So, actually dalam semua molekul memang ada sigma, satu. Single bond satu, double bond satu, triple bond pun satu sigma. So, semua molekul memang ada uh, sigma bond. Okay, next kita pergi pi bond. Kenapa ada 63, 4... Mana lagi ya? Tidur ke ni? Macam sepuluh orang kurang ni. Madam, saya kongsi saya dengan, dengan Bila lah. <cukup> ha? tak, tak dapat <cukup> masuk tak Madam? Google Tak dapat masuk? Kami share tiga orang dalam satu <cukup> oh, oh, yang share tu nanti WhatsApp di grup ya? Sebab nanti tak ada nama kamu dalam attendance ni. Oh, saya kongsi sama, <cukup> sama uh. saya, kongsi, saya kongsi sama Yusof. Ah nanti jangan cakap sini saya tak tahu ni nanti a bagi tahu di WhatsApp. Okey. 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 Okey, pi bond form. Okey, kalau dalam sigma tadi, sigma form, sigma bond form bila orbital overlap end to end kepala dengan kepala. Kalau pi bond ni orbital overlap sideways ataupun side to side. Ini macam apa? Dia pegang tangan macam tu. Eh. Okay. Kalau tadi tu kepala dengan kepala, ini orbital ni dia duduk sebelah-sebelah dan dia overlap. Ah macam tu. Sideway overlapping of two p orbital. So untuk pi bond dia hanya ada di multiple bond saja. So dalam uh, single bond tak adalah pi. So hanya ada bila double dengan triple bond. So disebabkan dia pegang tangan, kalau pegang tangan, kalau kembar kan, katalah ada kembar, dia kembar melekat di kepala dengan melekat di tangan. Eh melekat di tangan bolehkah? Ah ha, bolehlah melekat di bahu. Mana lagi yang senang nak dipisahkan ni? Eh? Bahu. Bahu ha. madam. Kembar siam yang di bahu tu Bahan. lagi senang kan? Ha, yelah, lekat di tangan tu di bahu lah mana? Adakah kembar lekat di tangan? di bahu lah kan lagi senang untuk kita op uh, buat operation untuk pisahkan dia compare dengan kepala kan so maksudnya yang di kepala tu yang tadi end to end sigma bond overlap lebih kuat compare dengan pi bond kalau yang di tangan tu senang kita nak break bonding dia so pi bond uh, weaker than sigma bond Okay contoh semua dalam uh, multiple bond Okay, multiple bond double ataupun triple. So, sini dia bagi contoh N2. So, daripada Lewis structure, N2. Ai, kamu abaikanlah lukisan tu dulu ya. Nanti pening ni. Okay, so N2 macam ni. Nitrogen 5. Balance. One, two, uh, actually, dia ada triple bond. Okay, so triple bond. Kita tahu kalau triple bond ada satu Sigma ada dua pi. So satu sigma ni yang overlapping end to end. Okay, yang ini, yang warna grey ni. So ini overlapping end to end ni. Ada sepasang uh, elektron overlap, masa so overlapping ni. Okay, dua lagi pi overlapping sideways. So sideways yang warna biru overlap dengan yang warna biru, satu lagi. Kemudian yang warna merah, overlap dengan yang warna merah. So orbital overlapping untuk sideway kita tak dapat tunjukkan dekat-dekat sebab dalam satu molekul ni dia ada uh, tiga ni kan. So ini kita ada tiga uh, P orbital, PX, PY, PZ. So satu orbital overlap end to end untuk form sigma, dua lagi orbital overlap sideway untuk form pi bond. So lukisan ni nanti kita lukis. Ada apa-apa mahu -apa, tanya? Madam, boleh terang lagi? Itu yang mana? Lukisan. Oh, lukisan ni nanti. Tapi untuk yang ini, oh. sebab kita nak intro untuk uh, macam mana Pai Boni form kan? So... Pi bond ada di multiple bond, Single, apa double ataupun triple, so formed by overlapping sideways. Macam tu lah. Nanti gambar uh, diagram tu nanti ya. Okay, selain daripada tadi tu dalam ion pun boleh. Yang penting dia ada multiple bond. Okay, contoh sini NO+. So NO+ dari Lewis structure ada triple bond. So kita tahu kalau triple ada satu sigma, ada dua pi. Okay, so daripada uh, formal charge kita calculate formal charge untuk nitrogen berapa formal charge nitrogen ni? Nilai struktur dia zero. Ya yeah, zero. Oksigen one. Positive one. Positive one. Six minus five. Okay. So, kalau kita lukis uh, orbital diagram, kita akan lukis orbital diagram untuk nitrogen uh, formal charge 0. Maksudnya, original nitrogen. Ada 5 valence electron. So, 2s2, uh, two 2p3. Two okay, tapi untuk oksigen, uh, actually dia 6 valence electron. Tapi disebabkan formal charge dia positif 1, dia dah kurang 1 electron. So, dia akan jadi... O plus, bukan lagi O. So, instead of ada 6 valence electron, dia ada 5 sahaja valence electron. So, 2S2, 2P3. So, tiga elektron yang single ni, single elektron daripada nitrogen dan tiga elektron daripada single elektron daripada O plus, akan overlap each other. So meaning ada berapa overlapping ni? tiga. Ya. Yeah. Tiga overlapping ni. So tiga overlapping ni yang akan form triple bond. Apa tujuan dia overlapping? Form sigma dengan pi bond kan. Oh. Ha. Yeah. Untuk achieve octet. Kan supaya dia jadi octet, supaya dia jadi 2s2 2p6. Kedua-dua ni. Overlapping tu meaning share kan? Okay, so bila dia overlap each other, so dia akan achieve octet. So yang tiga overlapping ni akan form satu sigma, satu sigma dan dua pi. Tujuan dia sama untuk macam yang dulu juga, kenapa dia perlu share elektron untuk achieve octet. So macam mana caranya overlapping sama ada sideway ataupun end to end. Okay, so dalam satu bonding tu mesti ada uh, overlapping end to end. Selain daripada tu, ialah overlapping sideway. So that's why dia akan form satu sigma dan satu pi. Eh sorry, satu sigma, dua pi. betul. So ini diagram ni, nanti lah kita cover. Okay. So ini habis sudah untuk bahagian sigma dengan pi. Okay, so contoh exercise ni. How many sigma and pi bond in acetic acid? CH3COOH. So sebelum kita determine, kita perlu lukis apa dulu? Lewis structure. Yeah. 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 Lewis structure. Lewis structure. Ada berapa? Eh, saya rasa macam ester. Ester CP6. Saya kongsi sama Faiza ni madam Uh, boleh jawab juga kan? Apa? <laughs> cuba habis, hari cuba. tu kamu, kamu ada lukis ni kan? Acid-acid ni? Oh itu. Ada medium. Okey. Macam mana lukisannya? Siapa sentral atom? C medium. Karbon. Berapa? Ah. Uh, ada berapa sentral atom? C. Ah, uh, C ni sentral atom. Bonded uh. kepada? 3H2. <laughs> Tiga H. Yang... H. Hidrogen tu, madam. Okay. Ha. Ah. Macam ni. Lepas tu? Lepas tu. Ada Double C bond lagi. Oksigen. C, C ni dibolot kepada C yang ini. Okey. Okay. Yeah. Yeah. Kemudian. Double bond oksigen. Siapa yang menyebut tu? Siapa double bond, double double bond. Okay. Oh. oksigen? Okay. Oh. satu bond. Uh. Uh -huh. Baru H. H. Baru yeah. H. H. Ah, okay. Yeah, so ini Louis structure untuk acetic acid. Okay, soalan yang tanya berapa sigma, berapa pi? So, single bond, sigma pi? Sigma. Sigma. Sigma, ini sigma, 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 sigma. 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 Double bond? Pi, pi. Pi bond, pi. Double bond kan ada dua bondingnya. Jadi, dua-dua pi. Sigma, sigma sama pi. Ah. Satu sigma, satu pi. Eh, mana eraser ni? Madam, Zul main game. Nanti dia, saya pergi sana. Eh. Sigma dengan pi. Satu sigma, satu pi. Okay, so kesimpulannya berapa sigma, berapa pi? Seven sigma, pi. Sigma, sigma, sigma. Ah, Okey, 7 so sigma satu pi. So macam tu je lah. So kesimpulannya sebelum determine berapa sigma, berapa pi, uh, lukislah Lewis structure tu. Ay, sama lah juga kan. So sigma enam tambah satu di double bond jadi tujuh sigma. Kemudian ada satu double bond jadi satu pi. Okay. Madam, formal charge kena kasih tengok pak. Uh, sebenarnya formal charge tu kalau soalan tu tak minta kita tak payahlah letak. Tapi... Uh, mustile mm. lukis S juga lah kan most possible. Hmm, mm. mesti. Betul. So yang ini, berapa sigma berapa pi dalam N2O2F2? Lukis Lewis structure dulu. Dan sigma to pi. Eh siapa yang bercakap ni? Madam. Ha and me ada and tu ada 2 pi 1 sigma nanti berapa, apa bondingnya 3 triple, bond. triple bond Three Okay bond. so 1 sigma and triple one n 2 pi 2 pi okay, oksigen double bond ada double double bond, bond. 1 sigma 1 pi One sigma 1 pi 1 sigma 1 pi. pi Ok, F 2 2 sigma one Ok, 1 sigma. sigma Soalan macam ni pun nak tanya kan? Ok lah Ay, Senang sangatnya. ni okay, jom pergi Oh, dah habis. Conclusion. Formation of sigma bond by overlapping between S ataupun between S and P ataupun between P and P. So, sigma kita tahu strong yang stronger than pi. So, overlapping N to N. Ataupun dipanggil juga sebagai head to head. So untuk pi bond sideways, so pi bond disebabkan dia hanya ada di uh, apa uh, overlapi untuk p uh, sorry dia hanya ada di multiple bond so dia melibatkan p orbitals sahaja okay so habis untuk uh, explanation how sigma and pi bond form in a molecule so the next one ialah uh, hybridization draw and explain formation of hybrid orbital on set of central atom. So di yang ni lecture notes ya, lecture notes ni general je. Draw orbital overlap and label sigma and pi bond on the overlapping. Nanti malam kita masuk yang lukis-lukis tu. Oh, apa ni? Okay, so sebelum kita pergi detail uh, untuk konsep of hybridization. Okay, ini contoh kan. Kalau macam ni lah. Um, kamu dengan rumit kamu kan ada dua orang, satu nak cat bilik yang warna merah, satu lagi nak cat bilik warna biru. Jadi macam mana ya? Kita nak cat macam mana? Satu merah, madam. Setengah-separuh. Ah, campur. buat buat garis-garis. Jadi purple. Setengah-setengah, madam. Setengah, oh, sengah, siam, setengah campur, biru, man. setengah biru, setengah merah ataupun buat stripe ataupun uh. campur sebelah belakang Campur madam. Hmm. Campur madam. Ya, yang paling adil kita campur. So kalau kita ada satu tin yang merah, satu tin biru, kita campur, kita dapat berapa uh, campur dapat warna purple kan? Dapat berapa purple? Satu. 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 Dua. Eh, dua. Eh, satu dua. Satu, dua, tiga. Dua. Huh? Dua, dua, medium, dua, dua. Dua, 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 dua. Dua Dua madam. Satu. Jatuh. Jatuh. Jatuh ke? Satu. Okey, contoh ni kamu beli cat. Eh, satu. pernah ke beli cat ni? Ni satu liter. Eh, satu cat berapa eh? Satu liter nah, kecil ke ke kan? Lima liter. Dia satu liter jadi dua liter. Ini lima liter. Bila campur dia jadi berapa liter? Sepuluh so. liter. Ha, jadi sepuluh kan? Kalau satu bekas cat ni lima liter, jadi berapa-berapa bekas? Dua Dapat dua lah Okay So puas hati kan memang dapat dua ni Okay so Cat yang warna purple ni Kita guna untuk cat dinding tadi tu So kamu ingat ya konsep ni Satu merah satu biru Bila mix dia akan jadi Dua Sebab asalnya ialah dua tin tu Okay, warna yang terhasil ni, yang purple ni, sama tak dengan warna yang asal ni? Tidak. Ha, ah, totally different kan? Okay, so tak yeah. ada sama, tak ada tak sama sikit pun. So, sama juga dengan overlapping. Okay, actually yang ni konsep of uh, hybrid ataupun mixing of orbital. Yang ini mixing of uh, paint. So dalam konsep dia, okay, hybridization melibatkan mixing two or more atomic orbital. So dia akan form orbital yang baru. So orbital yang baru tu macam cat yang purple tu namanya ialah hybrid orbital. So hybrid orbital ni dia akan shape nya totally different dengan original orbital. Okay contoh kita mix. Okay yang first mix two non-equivalent atomic orbital. So atomic orbital, contoh kita ada satu s orbital. Okay, ini s orbital, yang ini p orbital. So s orbital bentuknya spherical, p orbital bentuknya dumbbell. So bila dia mix, yang ini dalam proses mix, okay, finally dia akan jadi hybrid orbital. So ini kita panggil sebagai hybrid orbital. So hybrid orbital ni, Hybrid orbital have very different shape from original atomic orbital. Okey, kalau kamu tengok dia punya bentuknya bukan spherical, bukan juga dumbbell. So akan ada berapa hybrid orbital yang terhasil? Kalau kita mix satu S dengan satu P, dua. Ya, betul. Dua. Sama macam yang tadi tu, konsep yang tadi tu. Hmm, akan ada dua hybrid orbital. Bentuknya sama, okey, yang purple-purple tu tapi dia berbeza dengan original orbital. Berbeza dengan S, berbeza dengan P. Eh, madam, jadi yang tengah-tengah tu apa? Oh, ya ini proses. Dalam proses dua ni. Oh. Ini prosesnya in process. So yang ni endingnya. Okay. Number of hybrid orbital is equal to number of pure orbital. Ah, yang ni lah yang tadi tu. So bila mix 1s, satu 1p, satu kita akan dapat hybrid orbital tu namanya ialah SP sebab apa SP sebab kita mix satu S dengan satu P so ada berapa dia akan form ada dua so bentuknya totally different dengan yang asal so bonding yang tadi tu uh, kita cakap daripada sigma dengan pi tadi tu so uh, form bila obelip bila ber, uh, berlaku bila overlapping antara hybrid orbital dengan atomic orbital ataupun between hybrid dengan hybrid orbital. Hmm, yang ni contoh kalau yang tadi kita just tunjuk untuk antara two pure orbital. Nantilah nanti masa lukis nanti saya tunjuk macam mana satu yang uh, hybrid dengan okay, yang ni hybrid and pure orbital. Yang ini hybrid dengan hybrid orbital. Okay, so tadi kita tengok sini. Uh, mana ya? Okay. 1s orbital mix dengan 1p orbital. Jadi dia akan form sp hybrid orbital. So kita tahu s ni ada satu orbital kan? Kalau 1s ada satu line. Kalau p ada berapa? Tiga. Tiga. Eh? Tiga betul lah. Tiga. P ada tiga. Ah. Ada PX, ada PY, ada PZ kan? So sekarang kita mix satu S dengan satu P. Jadi namanya SP. Hai, okay. So kalau kita mix satu S dengan dua P, namanya? Kita mix satu S dengan satu P. Kita okay, contoh kita ambil px, okay, dia akan jadi dua hybrid orbital. Hybrid orbital ni namanya sp. SP. Ya, yeah. kenapa sp? Sebab satu s mix dengan satu p. Okay, p tadi ada berapa tiga kan? Px, py, pz. Okay. Kalau kita make satu S dengan dua P. PX dengan PY. Boleh kan? Sebab P kan ada tiga. So dia akan hasilkan berapa hybrid orbital? Tiga. Empat. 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 Eh, kamu ni ini satu plus one ini Ni tu kan yang dia akan hasilkan Tiga. hasilkan dua Banyak Janganlah tiga, enam banyak, banyak. Tengoklah Dua ke dua, dua? Ni satu S dengan satu P So original orbital dia ada berapa? Dua kan? So kalau original orbital dia dua, dua Dia akan hasilkan orbital satu. yang baru dua So kalau original orbitalnya Satu S2P So originalnya ada berapa Tiga Tiga, tiga. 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 Jadi tiga. hasilnya Tiga lah Tiga uh, Hasilnya tiga Okay So tiga Bentuk yang sama ni Okay Tiga Hybrid orbital Okay Tiga hybrid orbital Apa tu masih sp kan nama hybrid orbital tu itulah ah. saya mau tanya nama dia apa sp2 ya sp2 kenapa sp2 ada dua, P. 2, 2. Ya dua, kita, kita guna dua, P. Jadi dua, kita guna satu P namanya SP dua, dua, Next. Ada satu lagi P kan? So kita mix dengan dua, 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 Px, Py, Z macam mana ya? Z begini pula. Pz. Okay. So dia akan hasilkan berapa hybrid orbital? Empat. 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 Ha, empat. empat ni samalah cuma orientation dia je yang berbeza. Ah, satu kecil satu besar. Okay empat. So empat ni ialah hybrid orbital. Namanya S P P3, P3. P3. Ha. SP3 Okey ada lagi P Tiada. P Y Ah dah habis P so P semua dah dihybridkan dengan S dah mix dengan S So kalau dia ada lagi elektron yang belum oktet after P dia akan pergi kepada D D D, D. Okey mix satu S dengan tiga P P ke P, PX, PY, PZ dengan satu D. Jadi namanya, ada berapa hybrid orbital tu? Lima. Ya, lima. Yeah, lima hybrid orbital. Lima hybrid orbital tu, nama apa hybrid orbital tu? SP3D. Ya, yeah, SP3D. Okey, D ada banyak lagi kan? So, kita, ini kita ambil ruang ambil satu, Kita ambil, kita nak ambil D, X, Y. Okey, mix lagi. 1S, 3P. wish apa ni? P, X, P, Y, P, Z dengan lagi satu D. D, X, Y dengan D, Y, Z. Okey, dia akan hasilkan berapa hybrid orbital? Enam. Enam. Enam hybrid orbital. So nama hybrid orbital ni S SP3 D2. Ha, SP3 D2. Betul. 3 D2. Hmm. So kalau kamu tengok ni, yang ini sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2. Uh, so yang ni kejap yang ni berapa? 4, 4, yang ni 3, yang ni 2. So actually yang lima, -lima ni, 5 hybrid orbital ni equivalent dengan uh, a 5 molecular geometry yang kamu dah belajar tu. Yang basic molecular shape yang 5 tu. Ingat lagi apa basic molecular shape yang 5 tu? Ya. Yeah. Apa? Ini yang tak Trigonal Lina. planar, mm -hmm. trigonal, bicondal, tri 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 So actually yang ini ialah linear, molekul geometri. Yang ini trigonal planar, tri Ni trigonal planar. So yang ini tetrahedral, So ini trigonal bipyramidal. So yang ini octahedral. So before this kita lukis Lewis structure. Daripada Lewis structure kita tengok di central atom tu ada lone pair ke tiada. Kemudian kita determine uh, berapa terminal dan kita determine molekular geometri kan. Okay so daripada molekular geometri tu Actually kita boleh uh, lukis orbital overlap menggunakan konsep yang ni lah. So kalau uh, dia ialah linear molecular geometry actually dia uh, terhasil daripada overlapping uh, S dengan P orbital. So kita akan lukis overlapping tu dalam linear shape. So yang penting kamu ingat ni uh, bilangan orbital... Sama dengan prior orbital Ataupun original orbital So kalau dia, has, dia terhasil daripada S dengan P Original orbitalnya ada 2 So hybrid orbital SP tu pun 2 Okay dan orbital uh, overlapping ni Equivalent dengan five basic molecular geometry So lukis-lukis nanti malam ya Okay so how do I predict hybridization for the central atom So kita tahu untuk uh, hybridization tadi ini 1s 1p meaning ada dua kan overlapping of two uh, orbital so ini 3s 1p2 jadi 3 ini s1 p3 so 4 s1 p3 d1 so 1 plus 3 plus 1 5 yang ini 1 plus 3 4 One plus two, three. One plus one, two. Yang ni one plus three plus two, six. Okay, so dia equivalent dengan orbital arrangement ni. So that's why bila dia class of uh, molecule ni ialah AB2. Okay, ada two terminal. Okay, ini two. So dia ialah linear. So kalau dia ialah AB3 three terminal so dia trigonal planar so untuk determine uh, type of hybridization actually kita lukis Lewis structure yang correct Lewis structure pun kita boleh determine type of hybridization okey kamu tengok terminal tu ada berapa dan uh, di central atom tu ada berapa terminal dan berapa lone pair so kalau ada 4 yang ni ab4 tetrahedral ini ab5 trigonal bipyramidal ab6 Octahedral dia equivalent je dengan ni so kita tahu kalau dia ialah basic molekul dia yeah. apa kalau contoh sp3d5 sp oh dalam silibus kamu sampai sp3d2 saja oh yang basic shapes lah yeah, ya sebab kita belajar basic shape tu lima je sebenarnya maksimum untuk d tu sampai 5 kan ya yeah. Hmm. Tapi kita belajar di uh, ambil dua je Untuk octahedral Okay So sekarang ni kita nak determine uh, Hybridization for central atom So caranya kita calculate number of uh, Sigma uh, Sorry Number of lone pair And number of sigma bond Sigma bond actually ialah Uh, daripada single bond kan ada satu sigma kalau double ada satu sigma kalau triple pun satu sigma okey kesimpulannya kalau bonding tu single ke double atau triple tetap kita count dia as one okey contoh okey BeCl2 so BeCl2 Central atom, okay ni central atom, ada berapa sigma? Ada satu sigma, satu sigma. So ada dua sigma. So sini, two sigma. So kalau two, dia ialah hybridization S and P. One S mixed with one P. So equivalent dengan two. Boleh? Contoh lagi? Contoh lagi. Okay, BF3. BF3. So, single bond. So, ada tiga single bond. So, tiga single bond meaning berapa sigma? Sigma, sigma. Tiga sigma kan? So, three sigma. No lone pair. So, three sigma meaning one S mixed with two P. So, ini three. Sama lah, three. Okay, contoh. Contoh, kalau water, H2O. Oksigen 2 sigma dengan hidrogen Kemudian ada 2 lone pair Okay untuk determine hybridization tadi Kita mesti count number of lone pair And number of sigma So central atom oksigen Ada 2 sigma Dan ada berapa lone pair? 2 2 sigma plus 2 lone pair So total is 2 plus 2 Four. four. So kalau four dia ialah sp3. Yes. yes sp3. Three. Jadi hybridization Three. untuk water ialah Three. sp3. Lagi contoh untuk NH3. So nitrogen ada tiga single bond dengan hidrogen, ada satu lone pair. So berapa sigma? Tiga sigma. Three. Satu lone pair. So, 3 sigma plus 1 lone pair. So, overallnya ialah 4. Oh. So, four, kalau 4, berapa SP? SP 3. SP 3. Eh, berdosa. Hey. Jangan cakap SP 4. P mana sampai? 4. P sampai 3 je. Saya dengar cakap ada yang cakap SP 4 ni. Memang dia total dia 4. Tapi dia bukan SP 4. Dia ialah SP 3. 3 daripada P mix dengan 1 daripada S. Okey, apa lagi contoh? Hmm, kalau SF6. Madam, yeah. water, water pun SP3. Ya, yeah, SP3. Sebab kita akan Object. be apa? Calculate number of lone pair dengan number of sigma. Walaupun uh, Lewis structure-nya berbeza, tapi dia punya total dia tetap sama kan? Eh? Total bonding atau uh, total bonding electron. Eh, sorry. Total electron pair. Sorry. Electron. Electron pair tu meaning daripada sig uh, daripada lone pair dengan daripada bonding pair. Okay, thank you. Okay, kalau SF6? Dia ada enam single bond. Ha, jadi? Enam sigma, jadi dia SP3D2. Ha, SF6, betul. Eh. Tempat melukis ni, sigma 1, 2, 3, 4, 5, 6 So 6 sigma 6 sigma S1 P3, 3, 4, 5, 6 Jadi dia ialah SP3D2 So kesimpulannya Lewis structure yang paling penting Salah Lewis structure, salah molecular geometry Salah hybridization, semua pun salah lah okay. So ini dia bagi examplenya Okey, nanti malam kita belajar ni hybridization proses untuk central atom. Ada central atom yang tak ada lone pair. So yang ni yang basic molecular geometry tu. Yang lima tu. Molecular shape atau molecular geometry. Kemudian yang ada lone pair satu ataupun lebih daripada satu lone pair. Uh, yang ni yang apa tu? c uh, seesaw lah, band lah, uh, T-shape, yang itulah. Kemudian yang ada multiple bond. Okay, kita akan lukis overlapping tu. Namanya hybridization process. Okay, hybridization process ni untuk central atom je. Okay, ni stepnya sebelum kita describe hybridization process, yang paling penting mesti draw the correct Lewis structure. Okay, daripada the Lewis structure tadi, kita predict hybridization yang macam Uh, kita buat tadi tu kita calculate number of lone pair uh, dan sigma bond on central atom supaya kita tahu apa type of hybridization Madam, ya yeah. kenapa tidak boleh sp4 madam kenapa tak boleh sp4 ya yeah. okey tadi kan saya tanya kalau s ada berapa ni satu line kan S kita buat lukisan macam ni satu je. Ada ke S S Y S X S Z? Tiada kan? Tiada. Ah, ha, so S ada satu je. So kalau P ada berapa line? Kalau orbital diagram? Tiga Oh, okay tiga. Faham. Tiga, madam. Ah, ha, tiga kan? P X P Y P Z. Oh, no. Kalau uh, SP4 maksudnya P ni ada lagi satu. P apa lah lepas Z apa? Ha, itulah maksudnya. Jadi tak boleh lah SP4. Okay, Faham okay, madam. Faham. Ah, okay. Thank you, okay. madam. Okay. Apa sudah tadi ni? Oh, daripada hybridization, predict molecular geometry. Okay, yang ni kena tengok daripada central atom ada lone pair ke tiada. Okay, so kemudian kita akan buat proses. So prosesnya mula, mula, dari number four. Okay, ground state, kemudian excited state. Okay, so mula dari sini, ground state, kemudian excited state, dan hybridized eh bukan ini number six. kemudian hybridize state so ada tiga state ni untuk process of uh, hybridization so nanti malam baru kita cover semua ni okey ada panjang ceritanya kita perlu lukis-lukis lagi okey thank you thank you madam thank you madam thank you madam, thank you, madam. so, thank you, madam. so you jangan lupa nanti malamnya thank you madam thank you madam okay. Okay, bye. Bye, bye, madam. Wih ramainya tu, berapa orang tu? Yusof, tiga. <laughs> Siapa lagi satu tu? Okay, okay, keluar, keluar. Thank you, madam. Okay, thank you. Bye.